Nah, kalau kat negara jiran lah. Bisi-bisi aku kubur tu ada lagi kubur bisi-bisi tuan. Saya sekarang berniaga tuan. Gosok-gosok kubur, cincin batu nisan. Aduh. Ya tak? Sadu zari'ah. Ni tu ingat sampai bila-bila. Apa maksud sadu zari'ah? Itu kaedah dalam syarak. Sadu zari'ah ni lah menutup jalan kejahatan. Benda tu memang tidak boleh. Tapi bukan hanya benda tu tidak boleh. Benda yang membawa kepada benda tu pun juga tidak boleh. Itu maksud sadu zari'ah. Zina haram. Confirm. Tapi sebenarnya bukan zina saja haram. Mendekati zina juga haram. Itu dipanggil sadu zari'ah. Benda yang membawa kepada benda haram dia tetap haram. Seumpama benda wajib. Benda yang membawa kepada benda wajib juga wajib. Ya. Semayang wajib. Nak semayang kena wudu. Maka wudu juga wajib. Mala yatimu wajib illa bihi. Bahawa wajib. Apa-apa yang tidak sempurna benda wajib. Melainkan dengan ia. Maka ia juga adalah wajib. Itu kaedah dia. Benda haram pun sama juga. Benda haram tu haramlah. Tapi jika ia membawa kepada benda. Itu tak haram. Pasal apa melihat wanita itu haram? Sadu zara'i. Kerana ia boleh membawa kepada zina lah. Syahwat. Sama juga. Lebih-lebih lagi kalau berdua-duaan. Berdua-duaan tak buat apa pun. Tak apa kot. Pasal saya bukan buat gapa dengan dia. La yakhluwanna rajulun bimra'atin. La ma'ahuma mahramun. Illa wasalisuhu. Sorry. Illa wasalisuhu ma'asyaitan. Itu hadis Muslim daripada Ibn Abbas. Tidaklah berdua-duaan. Lelaki dan wanita. Tidak ada di antara keduanya itu mahram. Melainkan Nabi kata yang ketiga syaitan. Tapi ni yang kotak hadis ni kotak khalwat lah. Khalwat ni mana tidak ada orang lain dalam bilik. Tapi luar pun tak boleh juga. Bawa awet saya pergi makan KFC. Berdua tak boleh juga. Tapi dalam bilik ni lebih berat lah. Itu yang dimaksud dalam hadis ni. La yakhluwanna rajul bimra'ah. Tidak berkhalwat. Yang ni berdua-dua lelaki dan wanita. Tidak ada mahram. Melihat tidak boleh. Berdua-dua lagi tidak boleh. Pasal apa? Sadu zari'ah. Kerana ia boleh membawa kepada zina. Ya. Arak tuan-tuan kenapa ia dilarang? Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam risum min amali syaitan fashtanibu. Rasulullah Al-Maidah. Allah Ta'ala larang minum arak. Pasal apa Allah Ta'ala larang minum arak? Sepakat para ulama illatuhu al-iskar. Sebab dia ialah kerana memabukkan. Tapi kenapa Nabi kata? Semacam kes zina juga tadi. Nabi larang berdua-duaan apa semua. Melihat aku adalah hadis-hadis tertentu. Tapi dalam bab ni pasal apa? Nabi larang. Ma askara kasiruhu faqaliluhu haram. Hadis Abi Daud daripada Aisyah dan Ibn Umar. Apa-apa yang banyak dia mabuk, maka Nabi kata sedikit pun tak boleh. Itu sadu zari'ah. Allah Ta'ala memang dah buat kaedah macam tu. Perkara yang membawa kepada haram, ia haram. Pasal apa? Kalau banyak mabuk sikit tak boleh. Padahal sikit bukan mabuk. Alasan dia mabuk. Tapi kenapa tak boleh? Sadu zari'ah. Menutupi pintu kejahatan. Asal hak sikit itulah akan jadi banyak. Makan setitik. Sedap dia. Buat ni. Betul tak? Tak boleh, tak boleh. Kat tu. Pasal apa tuan-tuan? Nabi amat mengecah gambar dan pembuat-pembuat gambar. La'anallah al-musawwirin. Ataupun dengan hadis yang lain. Asyadun nasu azaban yawm al-qiyamah al-musawwirun. Itu salah satu hadis Ibn Abbas. Dia kalau saya Muslim. Nawawi dan Ratu Salih ada satu bakhos tentang gambar. Allah Ta'ala melanak pencipta-pencipta gambar. Orang yang paling teruk diazab pada hari kiamat ialah pencipta-pencipta gambar. Pasal apa gambar tidak boleh? Hingga ulama bahas pasal gambar tuan-tuan. Kata Al-Imam Ibn Arabi rahimahullah. Ada 10 pendapat para ulama tentang kriteria-kriteria gambar yang mana yang diharamkan oleh syarak. Isu gambar isu besar. Pasal apa tuan? Sadu zari'ah. Kerana daripada gambar lah orang semua berhala. Dulu Tok Syekh dia mati, dia buat gambar. Tiap kali nak ibadah dia tengok gambar tu. Konon-konon dia akan menjadi perantara kepada dia dan Allah. Itu sebab lah. Sadu zari'ah, tutupan kepada pintu kerosakan itulah menyembah berhala bermula pada gambar. Masa apa peringkat awal masa Nabi jadi Nabi di Mekah khususnya? Tak boleh ziarah kubur. Kuntun haitukum aziaratil kubur. Hadis apa nama? Buraidah, lafaz Bukhari atau Muslim. Nabi kata dulu aku larang kau jadi ziarah kubur. Fazurul an, maka hari ini aku benarkan. Di annaha tuzakkirukum bil akhirah. Kerana kubur ni membawa kamu dekat pada akhirat. Masa apa dulu Nabi tak pernah? Sadu zari'ah. Menutupi pintu kejahatan. Apa kejahatan yang ada pada kubur? Berhala lah, semua berhala. Dulu orang semua berhala selain pada gambar. Dia letak gambar tu kat kubur. Dan memang menjadi tradisi orang-orang terdahulu, ahli kitab. Dia membina kubur di atas masjid Nabi. Dia membina masjid di atas kubur Nabi-Nabi mereka. Sebab tu Nabi tak pernah. Bila aku mati esok-esok, mu jangan buat kubur masjid atas kubur aku. Itu sadu zari'ah. Jadi, dekat awal Nabi larang. Tapi akhirnya Nabi benarkan. Kerana Nabi kata, ia mendekatkan kamu kepada akhirat. Ya. Kalau kat negara jiran lah.
Berbisik-bisik, kubur tu ada lagi kubur, bisik-bisik tuan, saya sekarang berniaga tuan. Gosok-gosok kubur, cium-cium batu nesan, aduh. Ya tak? Tak boleh tuan, tak boleh buatlah benda-benda WPM itu. Jiran memang dah depa dah biasa benda-benda macam tu sebagai tempat tu. Kono-kono, aduh lah, tu boleh minta dengan Allah lah. Minta dengan Allah direct lah, tuan-tuan semayang apa semua, tak perlulah buat-buat macam tu lah. Imam Ghazali tuan-tuan antara yang tegak buat kubur ni. Kalau tuan-tuan baca buku Ayat Ulumuddin dalam bab jenazah tu, ujung-ujung dia ada sebut tentang hukum menggosok atau mencium batu nisan. Dia kata haram atau bid'ah macam tu lah. Jadi kata itu adalah adat orang-orang Nasara dan ahli kitab terdahulu termasuk Yahudi. Pasal mereka memang macam tu. Dia suka minta dengan roh-roh ni. Baik, ini balik ke ada Sadu Zainah tadi lah ya. Ala kulli hal.